Jasmine. Hello. Ingat cari game ni, Jino. Dia ada sini ada depan. Okey, alright. Senang-senang. Okey, okey. Sebab Pendi ni lewat sikit. Itulah. Sibuk. Ada baby. Okey, assalamualaikum. Selamat salam sejahtera untuk semua. Hari ini kita sekali lagi episod ketiga kita dalam suara kita Fathers, Entrepreneurs and Patriots. Okey. Hari ini kita buat satu kelainan sikit. Buat pertama kalinya kita ada guest di podcast kita kali ini. So kita ada bersama kita adalah Yasmin. Okey. Aku super excited ni. Itulah super excited kita nak beli dia kau-kau punya hari ini. Kita kasih muntah lah. Okey. So sekarang ni sebelum kita cerita lebih panjang lagi, kita tak mention lah. Kita mention dulu. Apa yang podcast ni dah nak remind lah. Ni adalah kolaborasi antara team EB Venture. Nampak lah? Team EV Venture dengan Affinity Mind Sport. So EV Venture ni kira saya panggil dia orang expert dalam videografi semua-semua ni lah. Equipment semua. Dari segi technical, technical lah. Ya, provided by Team EV Ventures. Tapi tempat ni venue dekat Affinity Mind Sport lah. Affinity Mind Sport. Affinity Mind Sport. Yasmin nanti dia introduce lah apa yang dia buat. Dia pun kira entrepreneur juga ni. Kira entrepreneur lah. So why not Yasmin introduce lah. Hello, my name is Yasmin. Thank you sangat-sangat Abang Wak dengan Abang Fendi kerana jemput saya. Tak sangka. Nanti kami invoice kemudian Boleh. Saya saya tak adalah entrepreneur sangat, but saya ada business homestay dekat Kampung Baru yang baru establish tahun ni bulan 2. So still baby lagi, business baby lagi ni. Baru nak berangkat. Homestay ada berapa unit? Sekarang ni kami ada 2 unit untuk 3 bilik, tapi ada satu unit untuk 1 bilik private room. Tiga lah tu. Itu dah bukan newborn baby. Betul. Aku newborn 2 tahun baby kampung, newborn, dia tu kan newborn. Kampung baru lah tu kan. Besides that, Yasmin ada profession full time? Ada. Saya kerja sekarang dekat. So baru nak masuk tahun kedua lah. Okay. Dulu sekolah mana? Dulu saya sekolah dekat SMK Permaisuri, Raja Permaisuri Bainun dekat Perak. Perak. Kat mana tu? Raja Permaisuri Bainun. Dekat Ipoh Perak. Kalau tahu Ipoh, Hospital Perak. Bainun, dekat situ je. Ipoh dah tak kira utara dah kamu kan? Ipoh dah utara. Utara dia sampai Taiping kan? Yes, betul. Ipoh dah jiran dah, kan musuh dah, musuh aku dah. Cakap lain lah. Cakap lain lah. Buat Kedah. Taiping kan. Jadi Ipoh dah jiran lah sebelah-sebelah. Itu SPP ya? Sekolah asrama? Dia sekolah asrama. Sekolah asrama penuh. Tapi sekolah asrama penuh negeri. Di bawah negeri punya. Alright. And then further study dekat UiTM Sri Iskandar. Saya ambil fine arts. Fine arts ni apa dia? Sini, contoh lah. Fine arts. Rasanya salah satu aktiviti dia. Okay. Draw aku. Dia ada satu cabang kan? Salah satu cabang lah, dia banyak cabang. Mungkin juga kan, betul juga kan? So macam mana sebelum kita cerita lebih panjang lah, just nak tahu pasal Yasmin sendiri kan? Fine arts, kenapa pilih fine arts? Okay, so fine arts ni sebab ialah klise tak klise pun saya minat. Saya memang minat arts, memang jiwa seni daripada dulu lah. So melukis lah? Melukis, tapi saya punya lepas dah masuk arts ni baru nampak lah actually lagi luas. So saya mostly on multimedia arts. Saya fokus on digital technology untuk create, gunakan medium lain tu untuk create art. So kat dah buat ke fine arts? Ada fine art, tapi benda tu membantu saya untuk daripada segi pemikiran, daripada segi solution. Benda baru lah. Aku tanya ni sebab apa tau. Actually dia satu benda yang menarik juga. Next time, lepas-lepas ni kita sembang. Sebab ramai orang, bila dia further study, dia ambil satu bidang. Bila dia kerja, bidang tak kena mengena pun. Betul. Betul, macam aku ni macam mana ni? Aku terus bidang belajar jauh-jauh, teruk-teruk belajar satu hari kan. Tiba-tiba main game. Buat main game. Betul, gatal nak buat podcast dia. Okay. Asal? Yasmin yang pergelan, kena cut awal ni. Tak
pernah-pernah kita cut lepas berapa 5 minit eh? Ada. Tak pernah ke? Ha, 5 minit ngam-ngam lebih kurang. Ha, tak pernah ke? Yeah. Tak pernah cut 5 minit dulu. Tambah-tambah Yasmin, you are very welcome actually. Jangan risau. Ini bukan plan tak sabotaj apa-apa. Oh, tadi kita kat mana? Kita dekat apa application of my final art lah. Yes. In work kan macam. Yeah. Oh, then I think pasal I mentioned pasal macam mana buat me. I mean, I study jauh-jauh, jenuh-jenuh belajar setengah mati, ambil professional exam lah. Then, tiba-tiba, tu FJ suku buat benda ni, I guess. Kan? So, no, bottom line is, kita nak menyara kehidupan. Itu our point kan. So, sebab tu, actually, kalau ikut tu, hari ni kita nak bincangkan tajuk lain. Tapi tiba-tiba ada satu benda yang buatkan kita decide, kata kita nak tukar last minute. And of course, terima kasih kepada Yasmin sebab Yasmin willing untuk kita tukarkan tajuk. Cerita dia bermula macam ni. Bila semalam, aku pergi nak beli nasi ayam. Biasanya aku beli RM6 ya, RM6. RM6 setengah lah max nasi ayam ni kan. But last night aku pergi, nasi ayam is RM8. Tempat yang aku selalu beli. Tempat yang sama kan? Tempat yang sama. So aku masa tak, asal naik mendadak sangat kan. And then aku taklah nak tanya orang yang berniaga tu. Sehari dia kata apa pula kan. Kata brother ni alah RM8 pun kira kan. Tak ada duit jangan makan lah. Kan? So aku just diam. Cuma aku balik tu aku kata harga barang naik teruk ni kan, macam ni kan. And then especially macam aku family yang selalu makan kat luar apa semua. Memang kami akan terasa lah benda tu. So aku tadi aku ada cerita dengan Yasmin, kata why not hari ni kita cerita masalah yang sedang dihadapi oleh keseluruhan rakyat Malaysia, especially B40s, yang mana harga barang naik mendadak. Selama ni ayam adalah kita punya tempat selamat kita lah. Ikan memang mahal, so orang makan ayam, but now ayam pun dah naik, telur ayam pun dah naik, minyak pun dah naik. So segala benda naik, gaji yang maintain macam tu. So gaji yang constant. So kita nak cerita gaji static je. Of course. And then hari ni kita ada Yasmin. So rasanya mungkin kita boleh tengok daripada perspektif orang yang jauh lebih muda dari kita lah kan. Dia punya lifestyle dia lain, macam mana apa semua tu. Betul. Pasal untuk kita dua ni, as a father, kami dua ni stress jugalah. Betul. Kan, stress bukan stress jugalah. Stress lah kan. Kan, sebab macam tu lah, barang semua makin naik kan. Tapi untuk orang muda, macam mana? Pasal banyak juga kita tengok, kita dah 30 tahun beza kan. Kita tak tahu sama ada cost of living untuk orang muda pun. Kan, orang muda yang baru nak mulakan kehidupan lah, kena put kan. Sama ada benda ni effect you all atau macam mana? Pasal ada juga yang tadi saya mention kan, yang saya nampak, saya tak kata itu relevan tapi just wonder lah. Ada case yang itu ada dalam berita kan, berita ataupun dalam social media lah, mengatakan ada student complain yang dia punya wang saku RM200 seminggu tak cukup. Okay, tak itu cost of living eh? Cost of living, is it that high now? Cost of living ataupun masuk lah. So macam masuk lah macam Yasmin sendirilah kan. Macam mana adakah Yasmin rasa efek kenaikan harga barang ni sekarang? Alright, saya mula dulu. Rasa tu of course lah, semua orang tengah rasa kan. Dia punya kesusahan tu. Tapi saya still single, tak berkahwin lagi. So mungkin benda tu just untuk diri sendiri je cover sekarang. Tapi if dah ada anak, lain pula. So betul? Macam you guys yang memang bapa-bapa dan ayah-ayah yang ada family nak tanggung, it's going to be worse for you guys. Nasib baik satu family kan. Topik tu ada akan dibincangkan masa depan ke apa? Dah macam kalau kata kita tengok macam daripada segi kita punya pendapatan lah kan. Pendapatan ni dia adalah peningkatan sebab baru-baru ni pun government announce kata apa gaji minimum akan naik apa semua kan. So kalau zaman kami dulu, saya masuk dunia pekerjaan ni, gaji kami pada masa tu kalau fresh grad 1008 lebih kurang. Maksud kalau tu, fresh grad lah kan? Ada yang murah lagi lah Pak, itu dah average 1.5 to 1.8 lah lebih kurang, dia punya range lah lebih kurang macam tu kan. So kalau zaman Yasmin. Learn ni berapa ni? Interesting. Sebab gaji pertama saya 1,700 je tau. 1,700. That was last year. Last year.
Betul, okay. Betul. Itu pun sebenarnya kalau... So, mananya tak, boleh kata hampir-hampir tak ada kenaikan tak lah. Dia stagnant lah. Gaji tak naik. Harga Barang. Ayam naik. Harga dedak naik. Harga jagung naik. Okay. Harga vitagen naik. Harga tepung naik. Harga minyak yang cakap lah. Ya, macam okey. Kalau ni kita lompat-lompat-lompat macam bila sebut harga makanan ayam tadi, harga apa dedak naik apa semua kan. Sekarang ni harga ayam naik, harga telur ayam pun naik. So bagi pandangan kami, macam saya sebab mungkin sebab kami punya pendahan tu menyebabkan saya banyak membaca. So saya dapat banyak info apa semua kan. So saya tahu kata oh harga ayam naik disebabkan disandarkan kepada kenaikan harga makanan ayam kan. Sebab perang Ukraine pun actually ada efek ke atas benda ni apa semua kan. Tapi kalau kata macam pandangan Yasmin sendirilah kan, adakah kenaikan harga ayam dengan telur ni justified? Personally, do you think it is justified? Soalan hebat ni. Tak apa. Jangan risau. Kami episod yang bukan nak katakan, kami dah pernah explain episod ni. Yang kami panggil, kami bukan pakar ke apa. Ini memang purely pandangan. Pandangan pribadinya. Saya saya membaca juga, tapi untuk bagi pandangan pribadi kenapa justify ke tak harga naik tu, okeylah kita tengok secara keseluruhan. Kita Malaysia ni, kerajaan kita sentiasa subsidi kan barang. Tapi compare dengan luar, if kita tengok negara luar, they don't do the same. So harga diorang memang sentiasa naik, tapi at the same time gaji diorang pun naik. Tapi kalau di Malaysia ni, harga naik tapi gaji tak naik, cuma kita hanya disubsidiskan sentiasa-sentiasa. Benda tu seolah I would say if nak menolong seseorang, kita ada satu pepatah tu saya lupa. Macam nak bagi, if nak bagi orang, nak tolong orang tu nak bagi makan, jangan bagi dia ikan tapi tolong dia untuk memancing. I think itu a good point. A good point dan pepatah yang betul dan bagus. Kan? Betul. Subsidi ni itu isu dia. Kan? Isu dia adalah orang lama-lama dah terlampau bergantung pada subsidi, dia orang dah tak boleh nak berdiri atas kaki sendiri dah. Bila betul-betul ada kes macam sekarang ni. Inflasi ni berlaku pun. Inflasi bukan benda yang tiba-tiba berlaku, tak. Memang ada pun. Negara kena manage. Itu satu. Kan, pihak berkuasa kena manage lah. Macam mana plan. Tapi orang kebanyakan macam kita ni pun, itulah betul. I think that's a very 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 good point. Kata kalau kerajaan, salah satu kerajaan lah, saya use the word lah, kerajaan manage dengan cara subsidi saja, in the long run dia hanya bagi ikan lah. So tiba-tiba satu hari memang ikan sakit. Yes. Bukan salah apa-apa, ikan dah sakit. Orang ni nak pergi cari apa ni? Betul lah. Itu isu dia. Isu of the managing of benda ni. Tak, tapi bagi aku kan, bagi saya lah. Kalau kita kata subsidi ni in a way boleh bagi sebagai buffer. Boleh, tapi betul. Dia kena, method dia tu kena proper. Okey, contoh macam kenaikan harga ayam baru ni kan. Kemudian bila mula-mula naik harga ayam tu, kerajaan pun announce dia akan bantu dengan bagi dana kepada pengusaha penternak ayam. Kalau tak siap-siap 800 million lebih kurang macam tu kan. Dia bagi one off untuk bantu dia orang to stabilize the price. Which bagi saya macam kata that's not how you should do it. Because not ayam the best way. Tu bukan the main issue. Bukan right. bukan the problem. Yes. Is that the symptom of symptom. A problem? So now dia cuba merawat symptom tu kan. So bagi saya macam kata you boleh buat benda lain. Contohnya you subsidizekan pada harga makanan ayam, ataupun you bagi dia rebate kepada dia punya tax, which akan stabilizekan sikit lah. Ini yang saya kata tadi tu dekat Yasmin. Tadi aku ada cakap dengan Yasmin sebelum kita start podcast ni, kata kalau perbincangan ni biar kat kita, dia akan jadi very serious. Jadi macam ini aku tengok apa TV3 punya. Ada lagi komen apa talk show komentar yang mungkin lagi informasi, ada banyak nombor, banyak lagi benda. So kita pun macam kita pernah experience lah, kita punya podcast talk show ni bukan nak go deeper sangat sampai nak buat calculation, nak kena tunjuk. Mungkin ada hari kita kena buat lah, tapi untuk hari ni bukan. Lebih not kepada because masalah ni untuk orang-orang, untuk scholar memang mungkin technical, tapi untuk orang kebanyakan dia
emotional saja. Emotional, stress is the emotion. Dia orang tak kisah pun. Apa you nak buat 5% ke 10% ke, they care, dia orang tak kisah pun. Dia orang just nak go on hidup. Cuma macam itulah balik tadi, kalau dia orang rasa hanya always memanjang, okey, subsidi betul perlu, ada kena balance lah. Tapi kalau hanya dibagi ikan saja daripada dulu lagi, hanya sepanjang ikan itu yang jadi masalah. Banyak dari kita nak survive susah ni. Yeah. Kalau dia orang tak tahu nak mengail dah. Memancing, sorry. Cuma okey, kalau kita nak bincangkan tentang kenaikan harga, kesan dia kepada kita lah kan, rakyat ni kan. Sekarang ni yang lebih menarik aku nak tahu ni, kalau kata golongan yang umur macam Yasmin dengan apa orang kata apa status yang macam tu apa semua kan. Actually makanan saya rasa tak, bukan satu masalah sangat bagi you all kan. Masalah utama yang you all terasa kata, "Wih, mahal lah sekarang." What are those things? Kahwin. Oh, kahwin? Oh. Kahwin. Okay, kalau tengok pun. Sekejap, sebelum tu ada tuan lah. Ada insyaAllah lah. InsyaAllah. InsyaAllah. Amin. Tapi, amin. Okay. Tapi betul lah, in terms of saya rasa kan, golongan saya sekarang, kita orang masih ada perasaan untuk kahwin lambat tu. I want to put a better word lah. Nak bandingkan zaman dulu dengan zaman sekarang, jurang umur untuk berkahwin tu makin lama makin tua. Umur berkahwin tu. So zaman dulu mungkin 18, 15 ataupun 20. Ni bila punya dulu ni? Ini zaman lama sangat ni. Lama sangat lah. Kami ni kan belum baru nak terasa. Ini zaman bila ni? 21, 23. Macam parent saya kahwin, mak saya kahwin umur 21, ayah saya kahwin umur 23. So waktu tu it's doable. Betul. They can do that. Yeah. They can get married. Tapi for me now, dan orang yang seumur dengan saya, 25 tu pun dah rasa tak boleh kahwin lagi ni. So umur 30 tu yalah, mungkin kan, baru boleh kahwin. Betul ke pak? Aku rasa aku tak terfikir ke. Kita tengok kos dari segi debt. Kita tak tengok kos dari segi orang yang kita dah experience this. Kalau kata berah last month kita beli. Ni orang yang betul lah kan, untuk kahwin mana itu venture into it's a new life. Betul. Okay. Nah, sebab tu bagi aku tertarik nak tahu tu sebab apa? Macam kita akan cakap tentang everyday punya daily. Proses tau. Macam kita kata, "Oh, aku nak kena beli beras lah mahal." Contoh, beras tak naik harga. Kata ikan mahal, ayam mahal, nak beli apa? Minyak tak ada kan. Macam soalan-soalan macam tu. But for them, dia pandang pada perspektif lain, yang lain, yeah, kan? Sebab dunia dia dengan dunia kita walaupun satu, tapi sebenarnya berasingan, kan? Sebab kita hadapi benda lain, kan? Macam kalau kita cerita dengan anak kita lah kan, oh, nak, kita cerita pasal nak renew road tax, macam dia kata, "Who cares? Ya aku tahu kereta ada je." Kan? Dah lama tak pergi Mid Valley ni, kan? Siapa tak boleh nak pergi ni? So kalau selain pada isu tu lah kan, yang macam kita kata, macam kos nak kahwin ke semua, bagi saya itu macam benda yang agak one off lah kan. Tapi kalau besar tu pak. Nah, tapi kahwin besar is lah. Sekarang dah jadi satu symbol of wealth lah, to be honest. Marriage is, if you buat lagi grand, orang akan nampak lagi hebat, you ni hebat. So orang muda ni, we not all, but we do chase that status. I see. So you are admitting that you are... I could be one of them. You could be. Dia tak. Sekarang ni sebagai indikator lah. Sekarang ni kalau kata you nak buat kenduri yang biasa-biasa lah kan, in terms of menu kan, standard price per head sekarang ni berapa? Dulu mungkin RM30. Sekarang I think around 30 to 40 pun dah. Serius? Ya. Mahal lah. Kalau itulah, betul lah, sebab tu I'm not ready for dia punya first comment on the kahwin tu, but very good because dia banyak benda. Walaupun one off, tapi dia one off yang banyak. Betul. Yang one off yang kita pernah dengar isu-isu, bukan isu lah, challenge of orang yang baru kahwin tiba-tiba dah banyak berhutang. Ya, yeah, betul. Benda macam tu. I mean, memang one off. Tapi kalau hutang tu enak 20 tahun, dia bukan one off. Dia 20 tahun punya commitment. Yes. Kan, jadi kita nampak macam satu, tapi sebenarnya dia panjang. Kita nampak satu pasal kita dapat jemputan kita pergi makan, kita balik. Kita balik kan. Itu pun nak masuk sampul 10 juga. Alamak, tak cukup ni. Harga telur dah mahal lah ni. Dah masuk 20 dah, buat 10 balik. Ini apa? Nanti nak beli barang. But it's a good
no, no, it's a good view from kahwin lah. No, kahwin is a big thing, especially for Malay pun kan. Kalau kita tak, tapi okay. Okay, kalau kita cerita bab kahwin lah, macam generasi sekarang lah, you masuk dalam millennium lah. You bukan dalam Gen Z kan? You millennium. So kalau dalam Gen, millennium punya expectation, Z lepas millennium lepas Z lah. Z is from 98 and betul. Above. Millennium kan dah habis alphabet lah. No, millennium is between, bukan kalau born alphabet, between 80s to 90s. Jadi dia dah tak, dia Z dah habis lah. Dah habis Z alphabet lah. Lepas ni dia akan jadi macam nombor plate lah. AA boleh. Dia tambah lah. Dia akan jadi AA boleh. No, bukan. Saya nak tahu perception kan. Macam kata commonly lah. Bila you all nak kahwin, are you guys expected to spend your own money on for the event ataupun family are expected to chip in? Macam mana you punya expectation? Tak, Jasmine, tak semestinya you mungkin kan you ada banyak kawan-kawan yang dah kahwin baru nak kahwin juga yang mungkin in general lah, so maybe not general, necessarily your view saja kan yang yang kawan-kawan kan. Dan macam Jasmine, aku confirm, aku sure kata dia memang akan 3 biji kot. 3 biji homestay tu kan. Kalau kawan nak kahwin pun dia boleh tolong sponsor. Sponsor homestay lah. Pada rombongan daripada pihak lelaki yang jauh boleh duduk homestay. So macam mana you punya expectation? Saya rasa kan, like in terms of duit tu, dia family values lain-lain kan. Semua orang lain-lain. Yeah. Tapi personally, kalau boleh lah, since we nak start langkah baru, hidup baru ni, kitalah sponsor, fully sponsornya. Cumanya meaning pengantin tu sendiri? Pengantin sekarang dah tak relevan tau. Lelaki saja. Okay. Ha, lelaki saja yang bagi duit. Dah tak relevan dah. Sebab memang tak boleh hidup. Betul. Kalau lelaki saja yang bekerja. Betul tak? Betul. Dengar tu. Dengar tu. Kalau lelaki saja memang banyak bujang. Tapi itu pun, itu that brings up another issue pula. Sebab tengok sekarang, since orang makin berkahwin makin lambat, anak pun tak ramai. So adakah population kita makin lama akan makin sikit? Apa yang dihadapi oleh Jepun dengan Korea? Yelah, dia orang aging population. Correct. Ya, yeah, of course Jepun ada beberapa isu lain. Of course ada banyak banyak reason it come to that. Tapi yelah, become an aging ya, betul lah. Possible pun akan jadi lead to that. Tapi rasanya jauh mungkin lagi jauh lagi. Tapi itulah benda yang kompleks ni. Mungkin juga hasil daripada apa topik kita macam pasal kos barang hari ni. Kalau benda tu tak di manage dengan baik, kos barang ni dia boleh prolong longer than and worse than just the normal inflation. Betul. Jadi dia boleh effect even family planning, maybe. Banyak business mungkin juga tutup because dia orang tak boleh sustain cost. Betul. So practically kalau business tutup, or banyak business tutup means hilang banyak peluang pekerjaan. Tu isu tu. Tu benda-benda yang mungkin orang tak nampak lah. Kan barang-barang ni lah. So yalah, tapi saya suka lah hari ni kita ke arah mula hidup baru kahwin ni. Aku tiba-tiba berminat nak tahu dunia bila orang nak berkahwin sekarang ni kan. Macam okey, ni just nak relate dengan you my own experience lah. I don't know about Pendy, but untuk I sendiri. Masa nak kahwin dulu, aku dah beli rumah. Okey, saya dah beli rumah siap. So, apa yang berlaku adalah lepas kahwin setahun, rumah siap. So, kami pindah masuk ke rumah sendirilah. Kan? So sekarang ni dengan kita kata isu background kita adalah isu kenaikan harga apa semua kan, dah rasanya rumah sekarang ni memang gila-gila mahal. Semalam aku pergi, just happen semalam aku drop by dekat rumah Selangor, Bantuan Selangor. Yang tengah ada promosi ni. Tengah ada promosi sekarang ni. Dekat jauh dari KL lah, kita kata jauh dari bandaraya. But still harga dia 340 tak silap aku. Lebih kurang macam tu lah. Itu kira rumah yang considered as macam government tolong, nak tolong kita ni lah kan. So macam you all, macam mana you all bila nak kahwin tu mesti ada dibincang dah. Kita nak duduk mana? Takkan kalau kita tak cerita si homestay tu lah. Kan? Okay.
kalau kata generasi juga bila nak cerita kata kita nak duduk mana, kalau nak sewa rumah dekat-dekat pun mod 1,000, 2,000, 1,500 rumah saja kan. So macam mana you yang benda ni effect you all punya thinking? Betul lah, itu yang jadinya orang tak nak kahwin. Tapi betul lah, walaupun majlis tu sendiri dah mahal, the cost after marriage is much higher lah. That's why I cakap juga dah tak relevan untuk lelaki seorang yang bekerja. Perempuan, the girl also has to chip in. So one of the issues, kenaikan harga barang leads to people tak nak berkahwin ataupun berkahwin lewat. Dan harga rumah naik, barang naik. Barang naik. So untuk have a family tu, instead of it's a privilege, it's more like a risk sekarang. So not many people are willing to take that risk. Sebabkan harga barang naik. Harga barang. Ya, sebab harga barang naik betul lah kan. Maknanya yang tadi pack per apa yang harga majlis per head tu pun, I'm sure lah sekarang pun dah naik dah. Betul. Kopi nasi ayam tu dah naik RM2. Kan? Itu untuk bungkus ya, take away tu kan. Ni kalau ada ni lagi dia put dengan bunga sana, gimmick sini, bukan gimmick apa, packaging semua dah RM20 dah naik tu. Dah lepas ni dia akan buat, lepas ni dia orang akan buat macam mana? Nasi ayam RM8. Kalau you bawa pinggan sendiri, discount 20 sen. Kalau bawa ayam sendiri. Dia tolong masak. Dia tolong masak tapi minyak mahal. Interesting so, to macam, see from because marriage is, I think Han tahu, is a big thing. And the social pressure of walaupun kita rasa macam tak kisahlah jadi certain generation yang dulu start kahwin 19, lepas tu 24, kemudian 29, kemudian 35. But still the pressure of balik, kalau tak kahwin balik kampung harus dah habis belajar kan. Kan dah habis study dah habis dah. Kan dah habis study dah habis dah. Dengar kata kawan pun dah ada dah. Bila lagi nak ni? Kan? Tapi pressure bila kita cerita tajuk kahwin ni kan. Pressure tu bukan saja daripada kenaikan harga, kenaikan kos lah. Tu. Satu lagi pressure yang paling besar adalah bila time balik kampung, time raya kan. Orang tanya soalan. Bila lagi? Kan? Aduh. Betul. Buat ada orang tanya lagi ke pak? Nah, ada orang tanya lagi bila lagi? Nah, aku kalau belakang-belakang mungkin lah ada orang tanya, bila lagi kan? Nampak macam beria ya. Tak apa. Kalau hang rasa sensitif lagi, kita cut. So, edit cut ni. Okay, interesting juga pasal kan. Okay, this one data yang tak tahu tapi I wonder juga. Code untuk package kahwin, I'm sure dah naik jugalah sekarang. Of course. I'm very sure. Tapi macam kalau mana banyak benda pun kan, venue, kemudian for them mana nak duduk, I'm not sure rental akan in the way effect. Tapi ada isu lain pula. Selain ni ada banyak lambakan rumah-rumah yang kita kan, banyak sangat rumah-rumah kosong kat Malaysia ni. Rumah kosong yang tak terjual, tak ada orang sewa, kononnya property ada. I'm not sure whether that, because I know ada property yang one I stay renting dia dalam 1,300-1,400. Recently baru like dalam bulan ni juga saja dah macam dah aja nak tengok rental of that place. Because I stay there about 3 years ago. Even sebelum PKP. Tapi sekarang bila check, harga dia sama aja. In fact, slightly cheaper. Not try to bagi ada justification ada sama yang tak naik, tapi yalah, harga barang naik can effect lot of things lah. May not effect macam beras tak naik. Rasanya betul. Kalau macam kadar sewa rumah, dia tak banyak berubah sebab kenaikan tu dibantutkan oleh PKP. Betul lah. Okay, macam aku sendiri pun aku dah property di PJ. Dulu kami used to rent it out at $2,500 per month. And then tengah-tengah PKP tu kebetulan yang sewa tu expat kan. So dia habis kontrak, dia balik. Bila dia balik, sekarang ni aku tanya balik orang kan, kalau nak sewakan berapa rate. So dia orang kata sekarang ni susah. So maybe mungkin kena lowerkan sikit kan. So maknanya dia tak naik, harga rumah naik tapi harga sewa tak, rasanya stagnan lah buat masa ni. Sebab tu macam kita tahu kalau kenaikan harga ni, inflasi ya basically yang kita cakap, dia ada banyak dia punya cost dia kan. So tak tentulah. Tapi itulah balik kepada tu, inflasi memang berlaku tapi kenaikan harga barang ni memang as a country, negara, dia kena manage. Kena memang ini one of inflasi memang subject dalam fiscal policy.
country punya ni. So dia orang tak ada kata oh inflasi ni normal. Kan? So dia orang kena manage. Macam kalau kita ambil kita it's a big subject sebenarnya betul. Tapi kalau kita sentuh pasal harga ayam pun. Wah, pernah mention kan? Harga ayam okey naik. Tapi harga ayam sebenarnya 2 tahun lepas 3 tahun lepas masa belum kes harga barang naik pun dah ada isu. Banyak isu bila perayaan tiba-tiba harga barang naik. Oh, pasal apa berlaku? Bila ditanya, oh masa itulah dedak mahal. Dedak import. Saya boleh tanya, kenapa bertahun-tahun dah berpuluh tahun dah kita masih nak import dedak? Kan? Okey, perlu ke? Mungkin perlu. Tapi dah berpuluh-puluh tahun tak bolehkah kita Malaysia ni yang kononnya nak ke arah negara maju ni produce pikir as a, tak kisahlah as a government ke push to the corporate ke push to the education institution kan, let's come up with a new makan ayam yang we call the deck. Contoh yeah. Kan, so kita tak payah rely because the problem is that bukan at least okay kita, saya bukan pakar lah but so far nampak itulah ya, banyak kebanyakannya alasan orang. Depa kata harga dedak mahal because adalah dia mention jagung lah because depa nak maintain quality ayam. Tapi untuk saya okey ni pengalaman saya. Saya ini mungkin pengalaman kecil lah. Saya pernah duduk dengan arwah tok ayah saya yang bela 300 ekor ayam. 300 ekor ayam ni ayam daging. Tak bagi makan dedak tiap-tiap hari pun. Dan dedak tu bukan dedak import pun. Bagi makan hampas kelapa, nasi sejuk. Ayam tu sihat je. Gemuk-gemuk je. Jual ke orang, jual-jual orang kampung pun laku je. Of course, mungkin ada ahli saintis mengatakan ayam tu 90% not nutritional enough than ayam yang makan dah import. Seriously. Do we really need 100% nutrition? Tak tahulah apa perkataan ayam. Ayam yang sihat 100%. But if you can stick at 80 or 90% nutrition, tapi price instead of RM9, but we can jual at RM6 and tak payah import makanan dedak, I rasa as a country is a better situation lah. Fine, someone akan still kata pembekal ayam tak akan suka lah kan, dia orang mungkin rasanya kena, sekarang dia orang tak boleh control the price. Do not, for me a country responsible is to make sure no one in the corporate sector, I'm sorry to say this, to control the country. Government should be able to do it. I'm not saying about the current government lah. This thing bukan berlaku sekarang. This thing dah lama dia, dah. Dah macam pandangan tu kalau kita kata why don't kita produce our own dedak apa semua tu kan. Dia maybe too big a leap lah untuk kita come up dengan satu benda macam tu kan. Betul. Dia itulah. So, tapi sekarang lah sebut. Kenapa 10 tahun lepas tak start fikir? Benda tu kan. Kenapa betul? Kita just okay, settle. Kita ada ayam, kita import. 10 tahun import, 15 tahun import. So kita nak stay dengan import. I bersetuju. Betul, dia ya? Bukan overnight, betul. My question is kenapa dah correct. Macam ni baru nak. Dah bila kita nak produce something, tak semua benda tu kita boleh produce. Maybe ada kekangan. Contohnya kita tak ada cukup bahan mentah apa semua tu. Bagi aku satu boleh kalau kita nak cuba produce. Another way is why don't kita create a proper reserve? Macam mana yang US buat kan? Exactly. Yes. US dia ada reserve. Minyak dia ada reserve. Gandum dia ada reserve. Jagung dia ada reserve. Semua dia ada reserve. It's not a big reserve but at least dia boleh sustain for 3 months. Contohnya kata harga jagung naik. So for 3 months dia boleh keluarkan reserve dia untuk kita balancekan dia punya price. So dia ada reserve tu. Macam kita tak ada. Instead, baru-baru ni government decide kata dia nak create satu reserve ayam. Harga ayam naik, so dia nak createkan reserve ayam untuk balance outkan harga ayam kan. Which bagi aku quite ni lah macam kita kata tadi lah. Now you tengok contour symptom dia adalah ayam naik harga. Ayam naik. So kita baiki symptom. Sedangkan puncanya adalah kenaikan harga makanan ayam. So buat reserve makanan ayam. Kan. Tapi ini tak bagi aku lah macam kata bila kita discuss macam ni kan. Untuk sekali lagi aku ulang lah macam kata kita ni Gen X. Kan, Gen X yang kita nampak kata okay benda macam ni kan. But for Gen Z, Gen Millennium contohnya kan, secara umumnya you all aware tak benda-benda ni? Ataupun bagi you all macam kata biarlah somebody dah taking care of it, biar dia orang lagi pandai daripada kita. So what was your stance on this? Oh god, saya to be honest saya sebagai orang muda lah. Personally, I
I will take note on what's happening around me. But if I cannot do anything, I cannot do anything lah. Ha. Tapi interesting juga pasal reserve. So untuk kenapa tak start awal kan. Okay, kalau macam tu, kita pengeluar pertama terbesar lah kelapa, minyak kelapa sawit. Ha. Kenapa harga second antara tersalah. Kenapa dia naik? Kenapa dia mahal? Kenapa kita tak boleh exactly harga tu? Exactly. Saya setuju lah kalau ikut nak high-fi, nak high-ten lah. Exactly. Benar tu, okay. Saya cuba apa summary kan. Very good point, Yasmin. Thank you for highlighting that. Benda tu, reserve tu dengan tu, it can be, dia bukan one of that is the only solution for the entire thing. It can be a mixture of that. Benda ni betul. Even nak control harga minyak tu pun, bukannya overnight terus boleh decide, betul. Tapi someone kena buat benda ni, yeah. Macam you cakap, apa, untuk kita tiga orang, kita tak ada benda yang mungkin kita yang boleh buat benda ni. Kan? Tapi someone out there yang responsible untuk think about this, sit down. Bukan bila dah nampak api baru nak pergi padam, tak. Kita tahu ada boleh ada api, then kita plan sama ada nak buat reserve ataupun nak produce barang ni, ataupun kita start to think how can we capitalize on the fact that kita pengeluar terbesar minyak kelapa sawit, which is ni minyak effect. Kenapa tak, kalau tak sekarang, kalau tak ni, kenapa tak 5 tahun lepas, 10 tahun lepas, 5 tahun lepas, orang ada di authority ni tak nak fikir sebenarnya ni. Maybe kan Yasmin, maybe I should vote you as a ataupun kita vote each other lah. Bukan, vote each other lah. Bukanlah, ini bukan campaign. Jangan tu orang cakap dekat PRU pula. Ini bukan campaign. Tapi masalah nanti hari penamaan calon, kita pergi berdua kan. Saya nak register, dia nak register. Saya pencadang dia pencadang saya kan. Penyokong ni Yasmin kat belakang. Bawa pakai benda lah. Tak, bukan. Joke aside, I'm frust lah. Okay, nah, benda dia ni, yeah. Macam, benda you mention. Imagine, orang muda boleh put a very good point. Betul. Simple je. Betul. Okay, the implementation not that simple. Correct. Understand. Tapi the idea of it, kita pengeluar second biggest minyak kelapa sawit. And yet, kita still minyak mahal. Kena subsidi lah. It doesn't make sense. Betul. Bukanlah. Kalau sebut pasal doesn't make sense ni, sama juga macam durian. Sorry lah, saya cilok lah sikit durian sebab ini memang personal issue. Saya dah lama tak makan durian sebab saya tak faham. Durian ni makanan tempatan. Buah tempatan kita. And dia banyak. Ini betul. Seriously banyak. Kadang bila pergi kedai durian ni, durian lagi banyak ada orang. Bukan satu kedai durian, ada 5 kedai durian. Durian berlambak-lambak. Tapi yet, durian kita as orang tempatan kena bayar durian berpuluh-puluh ringgit untuk makan durian. Seriously, saya don't understand konsep kenapa kita sebagai rakyat tempatan yang ada bahan yang ada local made, locally ada benda ni, durian, minyak, tapi kita still kena effect dengan harga dia. Okey lah, mungkin setengah orang kata tak nak makan durian, tak nak makan, fine lah. Saya bukan macam itu. Saya pun suka durian. Serius-serius durian. Saya memang dah lama tak makan durian sebab bila saya pergi, saya tak ada terima akal yang ini adalah buah tempatan. The last time saya beli durian yang mahal, yang harga ada 12 pound sekilo. 12, maksud saya dekat UK. Itu tahun 1991, 12 pound. Tapi durian tu dekat kedai, ada satu Chinese shop, sebiji duriannya 12 pound sekilo. Faham lah, dia diimport daripada Malaysia, oh, daripada Indonesia ke UK, dia jadi mahalnya tu. Ini kita local fruit pun mahal juga. Local fruit, minyak kelapa sawit, locally made. Kenapa masih mahal? Dia konsep dia yang aku nampak lah kan, dalam negara-negara membangun dan negara yang baru membangun, macam kita Malaysia ni kan. Kita ni dia between negara membangun dengan negara maju. Kan? Okey, macam kita ni boleh kata kita tengok anywhere in the world lah, negara yang dalam kategori ni, sikap yang dia ambil adalah apa yang aku ada, aku akan jual, aku akan monetizekan benda tu, dapatkan balik revenue untuk aku develop my country. So ham produce minyak sawit, aku utamakan untuk keuntungan, aku jual everything. Kan macam biji timah dulu lah kan. Kita ada biji timah, kita jual sampai habis. Betul. Sampai habis kan. Sampai kita dah tak ada benda tu. So itu style yang kita guna even sampai sekarang. Macam cakap tu betul lah, kalau kata minyak sawit, it's a good place untuk hang start buat reserve. Exactly. Kalau kata hang, kita ambil contoh lah, produce katalah 100 kilo lah setahun. Satu Malaysia ni 100 kilo ya setahun kan.
80 kilo kita jual untuk sama ada domestic use, export ke apa. 20 kilo hang simpan lah reserve. Bila masa tiba-tiba main musim kemarau, buah tak menjadi ke apa, ada masalah ke, kita buat keluar reserve ni untuk balancekan balik price. Exactly. Tapi sekarang so, tak 20 tu depa jual export sebab nak dapat triple the profit. Correct. So cerita dia macam ni, benda tu sekarang ni kita kena pressure Yasmin ni tanamkan dalam ni minda dia, so that 10 years from now dia akan jadi one of the leader yang akan support, kata saya ingat dulu go Yasmin abang pendi dia kata go what. No seriously, aku kalau wonder pihak berkuasa, aku pun pihak berkuasa, dia orang tak duduk ke bincang macam ni? Tak payah buat podcast lah. Ah, tak payahlah podcast. Kejap, dia orang dibayar untuk pick up malam ni. Dia orang dibayar untuk pick up malam ni. Podcast kan? Lah kat kami. Ha, kita ni dibayar tertarik yang lebih kurang kan. Mungkin ada product pricing sikit lah. Dia pun dibayar untuk think about this. Discuss about this. Trigger that. Come on lah. Kan? So, rasanya ramai orang pun yang terima hakikat kata harga barang naik ni ada sebahagian dia memang inflasi yang. Tapi orang marah, orang rasa pihak otoriti macam tak buat apa. Betul. Yang mereka boleh buat adalah cadang. Kalau dah harga telur mahal, sorry lah kan, mereka suruh kurangkan makan telur. My God, I mean, ada B40 dalam golongan yang I know that is the only food. How can you ask them to say kurang, kurang makan lah? Wait, macam saya tak tahu macam mana kalau Yasmin punya penerimaan pun saya tak pasti. Okay, kita kata macam komen tadi tu, memang dia dia pengarah tu memang kena kecam gila lah sebab statement dia kan. Kalau dulu kita makan 20 biji telur, sekarang kita makan 15 biji. Okay, cuma bagi akulah personally, actually kata-kata dia tu ada betul. Cumanya dia tak ada peluang untuk elaboratekan apa yang dia cakap. Okay, macam kalau hari ni aku ada keluarkan satu short video dalam TikTok kan. Aku buat dalam 20 second je aku cerita. Jadi sebab kuasa pengguna. Okay, benda ni semua kuasa di atas kita, atas betul pengguna. Lah. Dan kita tengok, kenaikan harga, salah satu yang kontrol kenaikan harga adalah supply dan demand. Oh, betul. Kan? Kalau demand tinggi, supply rendah, harga automatik akan naik. But contoh kita kata harga ayam naik, harga telur naik. Let's say kata rakyat Malaysia, keseluruhan rakyat Malaysia setuju, kita kata okey, untuk tempoh 3 minggu kita jangan beli ayam, kita jangan beli telur. Jangan beli durian. Ah, jangan beli durian. Jangan beli durian. Jangan beli durian. Kalau nak makan durian pergi rumah Hedi. Durian yang lebih dari RM20 sekilo jangan beli. So kalau kalau kita boleh betul-betul setuju benda-benda kan, 3 minggu kita tak beli ataupun kita restrictkan pembelian kita kan, kita tengok macam mana pengeluar dan penjual tu akan melutut kepada kita. Ayam, takkan dia nak biar ayam tu busuk macam tu je. Nak tak nak dia terpaksa turunkan harga. But aku pernah sembang dengan satu orang government juga lah, actually dengan KPDN HGP ni juga. Dia pernah kata aku, dia kata off record lah, kami lepas meeting nak keluar tu duduk sembang tu, dia kata sebenarnya naik harga ni you all boleh je buat something, dia kata, but kami as government servants, kami tak boleh suggest. Dia memang polisi dia adalah dia tak boleh suggest kepada public, kata do this, tak boleh. Suggest internally, straight tapi, ke boss dia boleh lah. Kalau aku dengan hang sembang aku boleh cerita. So dia kata the power is in your hand. Dia kata kalau hang decide tak beli dan orang ramai semua decide tak beli, then what will happen? They have to lower the price. Kalau tidak, tak ada orang beli. Betul, dia have to. Betul. But of course, dia memerlukan pengorbanan lah. Kita tak beli ayam, kita terpaksa beli ikan, which is also expensive. But kita kena faham, ikan dia adalah natural resources. Dia ada banyak elemen. Kalau hujan lebat, harga betul akan naik. Kalau ni macam ni, apa, banyak benda yang out of our control. Ayam, in other hand, dia agak dalam control punya environment. Artificial pun ada. Betul. So kan, tak, macam tu lah. Kalau kata kita nak propose macam tu kan, what is your opinion on that? Satu, it all goes back to ni lah, gaji pun rendah. Orang tak mampu nak beli ikan. Walaupun you say jangan beli telur, jangan beli ayam. What are they going to eat? Tak, kita macam kata dia, macam kata pengarah tu kata lah, kalau dulu kita goreng, kata kita 3 orang satu rumah kan, kita goreng seorang sebiji telur, why not lepas ni kita goreng 2 biji, kita belah 3. Contoh. Betul. Okey, boleh, itulah apa ni, betul, benda tu possible. Bukan possible, tapi my point on tadi yang bagi contoh tu ialah banyak this control was put. First, that control is not easy to do. Betul. Pasal dia go to public,
benda yang nak get public to do sebenarnya, I'm not saying it's wrong, it's right, it can be, because benda ni complex, kerana the work together is good. Tapi kenapa dia letak kekangan kepada control ceiling tu kepada macam telur ni? Kenapa dia tak sebut kepada pembekal dedak, harga ceiling yang korang kena jual kat sini ialah banyak ni, korang tak nak, so sorry. No, sebab apa, dia macam ni tau, KPDN AGP, dia punya fokus adalah pengguna. Okay, I'm not talking about KPDN, I'm talking about the authority entirety. Bila kerja dia bukan KPDN tu je. Kalau dia berdasar sudut tu, yes, true. Sebab apa? Kita kata yang itu adalah polisi government as a whole. I'm talking, I refer to the policy, the KPDN tu hanya implementer of each individual. Yes, so, true. So, I think the policy tak boleh buat hanya minta the rakyat sahaja untuk control this, control that, control that. Boleh tak kami as a rakyat minta kau control sikit dedak ni, control ni, boleh tak? Ini balik kepada question kita yang first tadi tu. Sebab kita kata, sebab apa bila harga ayam naik, kenapa hang nak kontrol harga ayam? Pasal apa? Exactly. Dah harga ayam. Sebab depa punya focus is, okay, sekarang ni kan, too bad to say, macam government di orang kata apa, elected government lah kan. Tambah sekarang ni musim pilihan raya dah dekat ni. So popularity is penting. So dia orang tak perlu pun buat TikTok nak kena ada followers sampai 3 juta followers, tak payah. Dia cuma guna stage. Dia boleh buat tapi paid lah. Ha, paid lah kan. RM50 aku follow dia. Itu aku cakap. True. So macam depa lebih nampak ada satu action yang akan dirasai oleh rakyat secara direct. Dia macam kalau katalah tiba-tiba Yasmin mai kat aku, dia kata, bang, saya ni dah 3 hari tak makan. Aku ada option, aku pergi kedai makan kat bawah, aku beritahu kata, bro, you tapau satu nasi bagi tu Yasmin, boleh. Which is lebih bagi aku macam lebih ikhlas lah. Sebab Yasmin tak tahu pun siapa yang bagi. Orang tu akan piantak dia makan lah. Kata ada orang belanja you makan kan? But instead of that, all the politician would do is, kalau aku bagi kat dia, orang tak tahu tak aku yang bagi. Betul. Aku akan pergi beli, ataupun aku pergi kedai tu, you tolong tapau hantar dia, tapi you buat stiker lah. Stiker donated by stiker besar pada bungkusan. Betul. Kan, so hasil dia apa yang berlaku adalah, kalau dia subsidiskan makanan ayam, yang nampak perbuatan dia ni hanya penternak ayam. Tapi kalau dia subsidis harga ayam, contohlah dia subsidis harga ayam, rakyat dia, semua nampak ada, wah. Ya, yeah, betul. Somebody is protecting us. Okey, Sat, sekarang ni macam ni. Kita dah masuk 40 minit. So Tuan Pengarah, boleh kita minta break sekejap dalam kita 5 minit? Selalu, sebab tu tadi masa kita terpaksa break dekat 5 minit, macam ajaib dah. Macam ajaib lah. Sebab tak pernah-pernah berlaku dah. Kita dah kena, kita always kena stop. Because kita dah terlanjak sikit ni. Kita nak kena, sebab kita memang kadang-kadang kita untuk penonton pun kita minta maaf juga. Kadang-kadang kita beberapa diskusi kita ni memang kita cut off. Sebab kita bukan niat untuk discuss habis and terus come up with a policy. Tak. Dalam masa sejam tak sempat pun. Jadi kadang kita cut, kita just nak bagi trigger untuk orang discuss lah. Kan, untuk dia discuss, dan memang kita kena cut lah. Tuan okay, kita ambil break. Kita ambil break kejap, minum air sikit untuk sebelum kita sort off. Sebab hari ni tak ada cawan. Tak ada cawan. Mana lah terasa kering ke tekak. Ayuh. Kan. Aduh. Betul dapat Yasmin pun macam dah kata lama dahaga. Ini kita penuhkan dengan cawan. Ya, so kita break kejap, tapi kita sambung lah tu pun dah tak lama dah lah. Tak lama lagi dah. Okey, assalamualaikum. Balik kita bertemu lagi. Tadi minta maaf kami break kejap sebab saya pun terlupa buat kopi tadi. So tekak dah kering, so kita terpaksa break. Okey, sekarang ni kita balik pada kita punya podcast. Sebelum tu saya nak pesan pada you all, jangan lupa like, share dan subscribe kepada kami punya channel Suara Kita di YouTube. And then kita ada FND Mindsport Facebook. Facebook page FND Mindsport, kita punya sponsor lokasi untuk kita punya podcast. Dan at the same time, kami ada sediakan shorts tentang kami punya podcast di TikTok. Okay, shorts. TikTok. Oh, shorts tu yang yang pendek-pendek lah, yang saya potong-potong, saya masukkan dalam dalam TikTok. Okay, di TikTok pun kami ada. Itu personal account saya, WARQUE2002. Go pergi sana, follow, share link dan juga leave a comment.
mungkin kami tengok komen kalau ada tajuk yang menarik kita boleh ni, ataupun kalau you all nak involve dalam kami punya podcast boleh. Rasa tak puas hati ke rasa cuma biar dia pening cakap melampau ni. Yes. Cuma macam hari ni Yasmin is here bukan sebab dia minta ni, kami memang panggil dia datang join kita. Kami paksa ni. Kami paksa. Boleh pun boleh dapat invite semalam eh. Last minute datang kan. Wah, bayar mahal. Okay. Balik pada isu kita tadi, kita tentang bercerita tentang kenaikan harga and then kita cerita tentang efek dia kepada kehidupan, idea-idea yang kita ada, pandangan-pandangan yang kita ada. But tadi saya rasa banyak kita sharekan idea-idea berkenaan dengan kita Gen X kan. So sekarang ni macam since Yasmin pun saya rasa tak lama lagi mungkin akan melangsungkan perkahwinan yang kita tak tahu bila, kita tunggu ialah kad sampai ke tak. Harap-harap sampai lah kan. Kalau tak sampai then you know where you are, right? Tak sampai aku bubuh dekat depan kedai muka Yasmin. No entry. No entry berpalau tu. No entry. Okay. Nah, macam sekarang ni kan dalam preparation Yasmin dan semua, macam mana your apa yang you hadapi dan your expectation apa yang akan berlaku next untuk your generation? Oh, okay, one I would say in terms of wedding venue memang dah naik harga mahal-mahal kau-kau. It's not just about the majlis. Since tadi kita pun sembang pasal harga rumah. So untuk umur saya memiliki rumah, I would say it's near impossible. Almost impossible. The with the gaji yang kita ada sekarang and then harga rumah yang semakin naik, memang it's almost impossible. I tahulah susahnya. Yeah. Tapi boleh je kalau nak pergi beli dekat Mersing ke. Oh my god. Dia je kalau aku cilok kat situ, aku kata dan tak payah pergi beli lagi. Itu actually a good point sebab ramai pakar financial lah. Don't buy. They tell us not to buy house. Tapi 10, 20 years ago, pakar property, suruh guru beli. Property suruh beli. Tak nak dah dikecam dia guru property lah. But then, dia betul lah. I don't believe that. Kenapa mesti beli? Kan? Dia kata, yelah, takkan tak nak merasa duduk kat rumah sendiri. Betul. Tapi lah, tak sentiasa beli. Macam saya pun dulu, saya beli lambat. Tapi, ke advantage yang beli, sewa lah. Yalah. Saya pernah di antara ramai-ramai kawan saya, sayalah seorang-seorang yang pernah sewa di Bangsa. Kan? Orang dia tak boleh. Saya okey. Tapi pernah lah. Tapi itu, but then that's your choice lah. Tapi betul lah. It's tough lah. Lagilah harapan-harapan orang muda kan. Untuk keadaan sekarang nak going to new life. Tapi okey, pasal rumah ni kan, saya punya personal advice lah. Sebab saya beli rumah sebelum saya kahwin. Awal kan? So bagi saya, kalau you nak beli rumah, the best is maybe you tunggu you kahwin. Sebab you boleh dapat, you boleh guna your combined income. So pilihan you lebih luas. Macam betul saya lah, dulu betul. Sebab guna satu income. So ends up I dapat rumah yang decent lah kan. But kalau kami guna combined income, kami boleh beli rumah yang lebih baik kan. And then satu lagi, beli rumah is not like beli ikan kan. Beli rumah is you kena tengok betul-betul, kena look around, pilih mana yang betul-betul meet your needs. Macam saya dulu orang kata teruja macam, aku boleh beli rumah lah, so aku nak beli rumah. Ends up aku tak tahu rumah tu di mana. Aku dah bayar dah ni apa semua, dia baru aku, rumah ni di mana sebenarnya? Lepas tu aku kata, rumah ni di sekian-sekian tempat cik. Kata, oh ya kah? Macam mana nak pergi lah? Pergi macam ni. Kalau kau tamu tak mampu beli rumah, tinggal di kemah. Tinggal di kemah boleh juga. Saya pengarah. Okey, sorry. Saya nak kacau. Sebut kemah ni lari tajuk lah sikit kan. Tapi kan sebenarnya aku dah lama tertarik dengan hidup dalam caravan. Beli mungkin kita betul. Bas sekolah lama, kita convert jadi rumah apa kan. Tak tahulah, I don't know. Sebab di Malaysia ni benda tu quite bukan kata rare, boleh kata memang tak ada lah kan. Tapi mana tahu kalau benda ni sebenarnya suits future punya life di Malaysia. Best. Kat US benda tu dah dibuat. Memang diorang promote the nomad lifestyle. Nomad lifestyle. Dan diorang pun ada banyak pun caravan park. Yes. Correct. Itu membantulah. Kemudahan ada, tu ada. Kita ada food truck park. Boleh kot. Boleh tak dibuat 10% of food truck park is a caravan park. That's part of it lah. Ada luar pun lagi. Mungkin membantu kan? Juga. Mungkin membantu kan? Daripada segi. Kalau aku duduk caravan, let's say kata
aku beli caravan untuk hidup dalam caravan. Kalau aku kerja KLCC, aku pagi nak pakai KLCC jelah. Senang gitu pakai gila. Betul. Pagi-pagi buka pintu tu pancerat ya. Buatlah stand rule lah kan. Park tu kena ada proper lah, tak ada lah sampah ke apa, make sure proper decent kan. Make sure okay kan. Lepas tu nanti orang akan bising pula kan. 20 years from now akan bising kata, kenapa sekarang ni harga caravan naik? Ini kerajaan have to do something. You have to subsidize this. Yalah, exactly. Sebab tu kerajaan, kalau mereka nak having this discussion, and mereka rasa, mereka buat lagi study analysis lagi, technical detail, matematik dia, caravan is a good option dengan semua tu, they plan now. Kalau mereka plan now, make dia orang yang dibayar gaji plan now, 20-30 years ago, down the road, mungkin benda ni takkan jadi kalau dia betul-betul duduklah buatlah analisis. Kalau Yasmin punya ni lah kan, harapan ni, kita cerita harapan. Kalau contoh kita ambil rumah dulu lah, rumah. Rumah tu berapa bilik? Rumah tu berapa bilik? Berapa bilik? Oh my god. Fuh, I rasa dua pun dah cukup dah. Mana ada rumah dua bilik dah sekarang ni? Tak ada dah. Tak ada lah. Ada lah. Ada. Rumah tak ada bilik pun ada. Rumah tak ada bilik pun ada, betul-betul. Dia dah sebab studio apartment. Sekarang studio apartment lah. Betul. And then you prefer landed ataupun you don't mind kalau duduk apartment, condo? Tak apa, don't mind sekarang ni. Yeah. Mana-mana available, yang affordable, yang kena dengan gaji. Yeah. So caravan tu is it's actually a good option. It is something to consider. Bila you cakap, I'm like, okay, that boleh buat. Dia macam tu lah. I think especially park yang dia boleh di park dekat dengan tempat office. Excellent tu. Sebab apa? Kalau bukan bujang lah. Kalau kata berdua saja tak ada anak, fine. Okay apa? Betul. Kan? Itulah benda tu sebenarnya. No lah, bunyi macam nak complain lah. Benda. If someone think about dia kan even masuk dalam town planning pun. Sekarang bagi motivation, tax incentive, so sendiri ada caravan masuk, ada ni. So orang yang kereta yang lebih 10 tahun contohnya, now boleh convert to caravan format. Kan, convert, so kereta yang 10 tahun semua buang. Bukan nak go into that topic, tapi just ni. Then, mereka pekat beli ni, siapkan satu caravan area near city center yang limitnya, traffic pun mungkin kurang. Orang tapi aku dah start nampak satu benda orang ni tau. Being Malaysian kan, we are very creative bila mai ke benda-benda nak adjust, buat improvement buat semua ni kan. Mula kita kata caravan. And then of course lah, there will be people yang akan convert kereta dia jadi macam mobile home. Okay, fine. Yang motor pun dia ada convert punya mobile home. Dah, motor yang ada side carrier tu. Ada side carrier kan, bubuh kemah satu situ kan. Okay bah. And then nak tengok. Boleh jadi. But I tak tahu lah, macam you all punya... apa, especially macam Gen Z yang below even Yasmin's age kan, macam mana dia orang akan hadapi life pada masa tu? Sebab aku nampak kenaikan gaji dengan kenaikan harga barang, kos kehidupan ni dia tak seimbang lah basically. But aku tak salahkan lah juga kerajaan, aku tak salahkan juga authority. Sebab apa, benda ni kalau dia nak buat, dia perlukan plan yang proper planning. Betul. Macam kita tengok dulu lah, bila mula-mula dibuat highway plus, semua orang duk kata apa bang duit ni buat highway sepanjang jalan sepanjang semenanjung kan, buat sampai dua lane, siapa nak lalu? But now semua nak kena luahkan, nak kena besarkan. Betul. Okay, but and then somehow Malaysia kita berubah, kita jadi kata we don't have to plan too far ahead kan. Jadi macam sekarang ni aku tengok macam kalau gaji naik bila okay, sebenarnya kalau kita tengok balik ni cerita ayam tadi sikit, kalau tengok balik harga ayam mula naik selepas government announcekan gaji minima dinaikkan. Right? So kita boleh baca lah kan, kata sebenarnya justifiable tak kenaikan harga ayam tu. Sendiri mau fikir lah. So so anyway, sebelum kita wrap, aku kita ada game hari ni kan yang kita nak tengok kan. Seperti biasa kan? Seperti biasa. Okay, sempena tajuk kita pasal kos barang. Kita tak betul-betul sentuh juga sikit kan, kata kos-kos barang apa, barang-barang naik ni bukan sebab efek orang kebanyakan macam ni lah, tapi sebab salah satu tagline kita lah entrepreneur, maknanya dia efek juga bisnes kan. Bukan sebab efek bisnes, sebab tu jadi sekarang ada guru-guru bisnes keluar nasihat kata sebab tu sebagai businessman ni kita kena prepare lah untuk adjust mungkin kos semua tu. Tapi lah banyak benda easier said than done lah. True. Kan, sama ada benda tu as ni
Okay, itu tak parah. Itu nasihat dari guru-guru bisnes. Tapi saya pun ambil kesempatan ni, suara kita ni pun, kita pernah mention dalam first episode dulu, intro. Kita cakap pasal ni, anyway hari ni bunyi macam kita complain. In fact, bukan saja complain, kita pun even throw up. Maybe sometimes, mana tahu tiba-tiba 10 tahun depan memang akan ada akan ada apa, caravan park Yasmin. Wah, caravan corner. Ni. Dia punya Fendi, dia punya homestay. KLCC, oh, KLCC, KLCC. Dia punya homestay tu dia convert jadi caravan stay. Yasmin. Boleh? Dengar tu. Saya nak calon Yasmin, saya nak calon. Saya don't mind pun kalau orang calon Fendi. Ini bukanlah semasa nak pro 15 ni, tapi itulah saya still rasa macam buat kata bukan nak salahkan kerajaan, tapi kerajaan dipilih untuk fikir benda-benda macam ni lah. Betul. Jangan biar tinggal kami. Jangan biar kami ni pun. Sebab kami pun baru view berapa. Kesian kat Yasmin. Dah lah pening nak cari caterer. So orang macam kami dan ramai yang kat luar dah duk kena bercakap ni. So kami hanya boleh bercakap suara kan. And kadang-kadang ada suggestion yang but macam yang buat pernah cakap, saya pernah cakap, and part of it kadang-kadang during this one yang creativity idea come out. Betul. Sama ada dia akan dikembangkan atau tak, itu we never know. Never know. So balik pada game ni, game yang kita akan introduce hari ni ada kena-mengena jugalah dengan business, and ada kena-mengena cost. Nama dia, okay ni berat ni macam ni, game lama juga. Nama dia Ground Floor. Tapi bangunan tinggi. Ground floor tapi bangunan tinggi. Dia lah, dia nak bagi tahu kata as a business, kau start ground dulu lah. Okay, tu, okay. Kau start bina. So maknanya dalam kehidupan, contohnya dalam kes Yasmin ni, bermula dengan bekas dulu. So dia punya kehidupan dia ground floor. Lepas kahwin baru tahu kata masalah ni teruk sebenarnya. Ingat senang nak sampai penthouse. Susah tu. So ground floor ni actually banyak lah pieces dia. So kita tak, so dia ada banyak pieces. Seperti biasa kita akan cuba buka board dia. Kita nak tengok board dia. Tengok board dia. So Yasmin pernah main ni? Yasmin ni gamer juga lah. Kena gamer juga kan? Okay. Yasmin layan ke game? Buat game? Layan? Dia ada setengah game dia. Aku tak pernah main buat heavy tu. So sekejap lah. Okay, kita buka board je. Kita akan ringkas, kita bukan nak overview sebab yang ni semua tak apa. Alright. Game ni basically ialah game a business game. Maknanya balik. Okay, ini board dia lah. Actually dia banyak ni. Ini ada board. Ini dia punya main board. Ini okay. Player board. Lepas tu kan ada satu lagi yang kecil ni, kalau boleh nampak. Ini player board. Mana setiap player akan dapat board yang kecil ni. Board kecil ni untuk setiap player. Mana board kecil ni ya, player tu punya office lah. Ada punya HR, ada meeting room, ada training room, bla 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 bla, advertising. So ini adalah the market lah. So ada benda yang you buat in-house, yang playboard ni. Dekat sini kadang you pergi consulting firm, kan, you buat advertising, agency. Yang belah kiri ni bukan menara rebung ke? Betul lah. Itu menara rebung, maknanya kan yang ni memang, yelah mungkin lah kot. Aku tengah cari, KLCC tak ada. KLCC tak ada, mungkin zaman tu KLCC tak siap lagi. Betul lah, betul lah. Lah siap dah ni. Game ni lama dah lah. Tahun bila ni game ni? Tahun ni anggaran. Lama. 90s? No, 2000 lah. 2011 2005 ke 2006 sudah. So, game ni memang business lah. So, apa? You develop business tu daripada basic lah, ground floor tu kan lah. Small office. In fact, mula-mula tu seorang employee, you seorang CEO. Then you hire orang, bagi ramai staff. Of course, cost hiring pun makin banyak. Then, dalam nak you buat produk. Ada involve costing and you determine price. Kan, berapa barang, berapa harga barang yang barang yang you nak jual tu. And compete lah dalam market. Satu soalan lah kan, not really about the game itself. Cuma nak tanya lah kan, sebab kita bercerita tentang kenaikan harga barang apa semua kan. Biasanya berapa harga board game yang macam ni punya standard lah? Soalan tu roughly. Memang soalan bagus. Yang ini spesifik saya tak ingat harga dia. Tapi masa dah lama dah. Masa tu yang ini RM300. Masa tu RM290 lah. So sekarang ni masih produce ataupun dah game ni dah, I think dah out of print. So mana antik kan ni consider. Tapi memang kalau tanya pasal game, board game ni, setengah orang akan tanya, alah pasal dia orang ni introduce board game. Kan ada e-sport semua kan. Saya nothing against e-sport lah. Tapi board game ni sekarang ni memang the last many years ni, industri board game ni sebenarnya berkembang hebat ni. 200-300% punya growth. Selling board game. Gamers yang cakap lagi lah.
kan 20 years ago tentang orang macam Jasmine ni, orang yang mesti main as macam muda ni tentang tak main pun board game pun sekarang. Itu eh, itu worldwide punya figure lah. No, even in the region eh, especially Indonesia lah. Especially Indonesia, dia punya board game punya exposure, dia ada banyak dah game designer from Indonesia yang produce their own board game. I see. Kan, hari tu saya baru sembang pasal Melaka je. Kan, itu pun belum jadi lagi. Ada di Malaysia, dekat Indonesia dia punya book publisher pun actually help yes, to produce dia punya locally made board game. I see. Dia orang, dia because board game still encourage face-to-face interaction. Betul. I think people miss that lah by playing digital banyak sangat handphone all that. So memang ini dulu RM290. Yasmin yes, pernah main game ni? Game ni tak pernah but dia pernah main banyak game lah lagi. Next game time, heavy lah. Next time datang FND main sport, boleh sewa, boleh sewa game kan? Dia entrance fee. Bayar entrance fee and then boleh main game eh? Boleh main apa-apa game yang boleh main ni. For the whole day. For the whole day. Okay, FND main sport, kalau you all nak datang nak experience game sebab di sini ada about 200 games lah. Board games. You boleh datang direct ke sini. Sini apa orang panggil? Wangsa Maju. Belakang Wangsa Walk. So kalau nak, you all boleh visit Facebook FND Mind Sport untuk dapat further information. You all datang lenggang kangkung, meja semua disediakan. You all boleh main dengan kawan-kawan dalam environment yang memang friendly for board game. Jangan risau. Kalau kata umat game ni ground floor ataupun yang lain-lain tak pernah main, jangan risau. Sebab kami akan ajak lah macam mana nak main. Alright, so any sebelum kita wrap untuk hari ni, Yasmin, kau ada apa-apa nak nyanyikan selagu ke, boleh juga apa-apa kan? Nak promote ke? Nak promote, yes. Promosi kita charge. Kuat belakang-belakang ni. Okay. First of all, thank you so much for inviting me. Untuk this talk lah, podcast ni saja kan. Saya sebagai orang yang baru nak start ni banyak benda yang belajar. And to be honest, this actually teaches me yang there are a lot of factors, bukan sekadar kena naikkan gaji saja yang boleh bantu. So reserve. Inisiatif untuk start benda-benda macam tu, hopefully there is someone out there that will try to help us lah. Untuk generation yang akan datang, untuk yalah, generation yang akan datang. So we never know what's going to happen, dan insyaAllah Malaysia sebagai satu negara yang kita nak tengok negara ni maju, kita nak tengok berkembang. So, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih datang juga. Terima kasih sama very good point yang you mentioned tadi lah, on the subject kan. Especially yang minyak sawit. Dengan actually the view from the angle of baru nak kahwin dalam dunia baru. Betul juga eh. Ya, tak pernah terfikir. Kami dah tak pernah terfikir. Aku tak fikir awak. Aku tak berani fikir. Tak berani. Okay. To rap pun, saya pun nak rap juga. Sekali lagi lah, terima kasih Yasmin. All the best. Your career, your life semua. Jangan serik datang FND Mind Sport. Dan untuk penonton kat luar sana, in particular in our subject today ni, again lah saya nak mention juga, kata untuk entrepreneur, usahawan di luar sana, kita boleh berusaha untuk make RM10 million lah. And kita rasa, apa nak discuss sebenarnya ni yang which we out of control, betul. Tapi yes, we can make 10 juta lah. Then kita rasa sampai cucu cicit kita dapat duit. Tapi kalau this country that kita sayang, kan, a lot of thing may happen and become lagi teruk. Saya bukan nak become, some of you akan kata kenapa kita bikin negatif. Saya rasa ni bukan pasal bikin negatif. Saya rasa saya tak nak selfish. Kalau you all panggil ni negatif, saya panggil itu selfish kalau tak nak fikir pasal negara. Because you all have been there, you all ada up and down there. You all entrepreneur out there yang dah berjaya, people want to listen to your voice. So speak up. Kan, speak up. Betul, ramai orang speak up ya lah. But if we can speak up collectively, maybe someone else out there will listen. So it's not about negativity lah, don't be selfish tu lah. So speak up lah, speak up. So itu je lah, I just want to share that as wrap up for today lah, on this issue lah. Yalah, macam saya sendiri yang just nak add up sikit lah, macam kalau dalam hidup kita ni kita tak mencuba and then kita gagal lah. Kalau kita mencuba tapi kita tak dapat capai apa yang kita nak tu,
kita tak gagal sebenarnya. Cuma kita belum berjaya. Oh. Dia kata-kata tu sebenarnya daripada bahasa Inggeris. Saya tak ingat bahasa Inggeris sebab English saya tak pandai. Bahasa English. Bahasa English. Okay. Anyway, macam Pendi kata, macam tadi Yasmin pun cakap, bagi saya personally, apa yang penting sekarang ni kita ketepikan whatever perbezaan yang kita ada. Yep. We try to go back to the original Malaysia yang mana kita semua bersatu padu regardless perbezaan agama, bangsa dan budaya. Kita tolerate, of course ada perbezaan, tapi kita cuba tolerate and then kita bersatu untuk kita cuba bawa Malaysia ni ke satu level yang barulah. Macam mana filem Mak Kilau bawa level perfilman Malaysia ke satu level yang baru, kita cuba bawa Malaysia sendiri ke satu level yang baru. Alright. Hampir sikit lagi macam stand up comedy lah. Tak boleh. Itu topik ke depan. Topik ke depan. Sikit lagi aku nak buat stand up comedy. Stand up comedy tu. Topik minggu depan aku, insyaAllah. InsyaAllah minggu depan kita cuba bawakan satu topik yang menarik juga. Topik ni tengah panas sekarang ni. Cuma kita tak bawakan hari ni sebab kita tak sempat nak prepare lah. Kalau kita bawa hari ni mungkin dia akan terbantut tengah jalan, dia cerita sama benda lain. Okay, bolehlah kita anggapkan macam tu lah. Alright, so that's it for today. Terima kasih banyak-banyak to everybody. Dan jangan lupa like, subscribe dan share kami punya YouTube kami, di suara kita. Leave comments kalau you ada cadangan, benda-benda yang kami nak bincangkan. Even kalau you all nak involve dalam kami punya podcast, you are very much welcome. Just let us know. Tadi Yasmin sempat promo tak? Yes. Sempat tak promo tadi? Kita bagi peluang dia Yasmin untuk ceritakan. Sekarang dia tak pernah dah di Melbourne. If you guys are looking for homestay lah, nak tengok KLCC View ke apa ke, bolehlah langgani Facebook KLCC View Condo Stay. KLCC View Condo Stay. So nanti akan ada link juga kot. Boleh buka bawah. KLCC View Condo Stay. Ni di Facebook ke mana ni? Di Facebook. So kalau nak ni, just pergi Facebook tu. Ada semua information di sana. Boleh lah. KLCC Condo Stay, one word. KLCC View Condo Stay. KLCC View Condo Stay. Nanti ada kat bawah tu lah. Boleh. So saya sekejap tu, dia tiga unit. Tiga unit. Satu single bedroom. Okay. Lagi 2-3 bedroom unit. Boleh family lah. And then unit ni sebelah-sebelah lah. Tak. Sadly no. Level lain-lain. Sebab kita nak bagi different experience. I see. Nak bawa berapa family ni mah. Bukan. Tak tanya soalan ni aku. Sebelum kita tutup ni kan. Saya orang sebab, tanya aku. Aku nak jawab ni. Sebab dia dah promo. So nak tanya ni. Ni kita tanya impromptu kita tanya ni. Ni tak plan nak tanya. Tak nakkah bagi offer dekat kami punya viewers? Mungkin seorang viewer. Tak, mungkin kita kata satu viewers yang bagi the best comment ke atau the first to comment ke, kita boleh bagi apa-apa? Boleh. One night stay ke? Okay. Single room tak apa? Tak terpulang. Ataupun dia nak bagi kita. Ataupun dia nak bagi kita. Bagi discount lah. Bagi discount. If you guys come from apa? Cerita kita. Suara kita. Punya channel. Okay, so mana kalau contact KLCC View Condo Stay, you all quote kan suara kita. Okay, insyaAllah. Kita bagi 20% discount. 20% discount. Okay, tamat bila dalam... Bila cakap habis cuci. Mana kata offer ni valid sampai... Kita bagi end of this month lah. End of this month. Sampai 31 Julai. Okay. Yes. Dengar tu semua eh. Alright. So, kalau nak boleh cuba. The KLCC View Condo Stay. Kita kata apa? Kita panggil apa? Macam dia punya... Hashtag suara kita. Message kepada diorang. 20% discount. Sehingga 31 Julai 2022. Okay. Alright, so anything else? Tak ada apa. Saya from pihak FND My Sport dan juga EV Venture pun macam biasa saya pun nak minta maaf atas apa salah silap untuk hari ini. Kurang terlebih termelawak kasar ke, termelawak tak cukup kasar ke. Kita minta maaf juga lah. Supaya tak maaf lah. Apa tak, macam awak cakap lah. This is all our personal opinion. So jangan terasa hati lah. Kita boleh berlainan pendapat kan. Tapi kita masih lagi have the same intention. Kita want to make something better for all of us. Okay, baik. Terima kasih semua.
Terima kasih semua. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi minggu depan. Bye. Assalamualaikum. Okay.